Assalamualaikum dan salam sejahtera berita terkini harapan dini. Anda bersama saya, Nur Zawani Dua pemimpin utama PAS Perak didakwa melanggar garis panduan jaib apabila memberi kuliah di masjid yang berdaftar di bawah Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak Maib tanpa memiliki tauliah yang sah. Perkara itu didedahkan oleh bekas adun titi Serong Hasnul Zulkarnain yang mendakwa mempunyai bukti kukuh berhubung pelanggaran tersebut. Menurutnya, dua individu yang terlibat ialah Timbalan Pesuruh Jaya Pas Perak, Suhaimi Wafir dan Setiausaha Pas Perak, Fairuz Hafiz Osman. Beliau menegaskan bahawa tindakan dua pemimpin tersebut bukan sahaja melanggar peraturan agama, malah dilihat sebagai satu bentuk penderhakaan terhadap titah Sultan Perak. Katanya sikap biadab dua pemimpin PAS Perak itu amat dikesali kerana Sultan Perak pada Februari lalu menekankan kepentingan menjaga kesucian institusi masjid dengan mematuhi garis panduan yang ditetapkan. Baiklah, sementara itu Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata beliau jika boleh mahu memberi sokongan kepada semua calon bertanding pada pemilihan parti. Beliau berkata demikian ketika menyentuh mengenai persaingan jawatan timbalan Presiden dan jawatan-jawatan tertinggi yang lain dalam PKR. Pada masa sama beliau mengingatkan ahli parti agar pemilihan parti tidak menjadi medan permusuhan sebaliknya harus dihiasi dengan semangat ihsan dan kasih sayang. Beliau menekankan bahawa mereka yang bertanding adalah pejuang asal yang telah banyak berkorban demi perjuangan parti. Sementara itu sedikit perkembangan mengenai program 52025. Perdana Menteri berkata penyertaan aktif negara-negara jiran dan rakan strategik seperti China, India, Korea Selatan, negara-negara ASEAN, Amerika Syarikat serta Eropah pada 5 2025 adalah bukti sokongan dan keyakinan global terhadap peranan Malaysia dalam menjamin keselamatan serantau dan memupuk kerjasama pertahanan yang bermakna. Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan Malaysia memberi kod sebagai sebuah negara maritim yang bertanggungjawab dalam memastikan keselamatan dan kestabilan rantau ini. Beliau juga berkata, Malaysia akan terus memperkukuh kerjasama pertahanan serantau dan antarabangsa serta kekal komited mendukung keamanan global. Baiklah, paparan tadi mengakhiri berita kita hari ini. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.